dikenali sebagai Cikgu Nina didakwa telah meninggal dunia selepas berkongsi pengalaman mistik sehingga tular di media sosial apabila dikatakan pernah tidur bersama makhluk halus berupa pocong di rumah sewanya. Kisah itu telah dikongsikan oleh seorang pengguna laman sosial yang menceritakan pengalaman seram Cikgu Nina sewaktu menetap di sebuah rumah sewa di Shah Alam selepas menerima tawaran kerja di kawasan tersebut. Pada awalnya, tuan rumah telah memaklumkan bahawa rakan serumah guru tersebut tiada kerana pulang ke kampung selama tiga hari. Namun begitu, pada hari pertama, Cikgu Nina telah melihat kelibat seorang wanita sedang membasuh tangan di ruangan dapur. Menurut ceritanya, wanita itu yang menyerupai rakan serumah berbau harum, bertubuh dingin dan sering menemaninya ketika tidur. Bagaimanapun misteri terbongkar apabila jiran memaklumkan pernah melihat cikgu Nina bercakap seorang diri sehingga kan dia terus keluar dari rumah tersebut selepas disahkan oleh tuan rumah mengenai kewujudan rakan serumahnya masih berada di kampung halaman. Semenjak itu dia sering diganggu oleh makhluk halus tersebut sehingga menyebabkan dia mendapatkan rawatan alternatif. Kisah Cikgu Nina itu telah menerima pelbagai reaksi warga maya yang mempertikaikan kesahihan cerita dan kewujudan sebenar makhluk tersebut. Lebih mengejutkan apabila Cikgu Nina dikatakan telah meninggal dunia empat hari lepas oleh individu yang mendakwa sebagai ibu Cikgu Nina kepada pemilik akaun media sosial tersebut. Orang ada baca tak kisah mengenai ada seorang wanita ni dia tersewa sebuah rumah di Jalan Kebun Syar Alam uh, Di mana rumah tu telah disewa dengan pocong Kebetulan pula Nisa sekarang ni pun duduk di Jalan Kebun Syar Alam Okay jadi Nisa agak tertarik sangatlah dengan cerita ni Mengikut perkongsian Cik Nina ni kan Beliau telah menyewa um, sebuah rumah di Jalan Kebun Syar Alam Setelah beliau mendapat satu tawaran kerja hmm, Mungkin di sekitar Syar Alam tu lah Okay kalau ikut memang kawasan Jalan Kebun Syar Alam ni Tempat dia strategik tau Dia di tengah-tengah Macam nak pergi ke Shah Alam dekat Puchong dekat Kelang pun dekat Sebab dia macam centre Tawaran kerja tu Dia sediakan sekali rumah sewa tau Sebelum dia pindah ke Jalan Kebun Shah Alam tu Dia ada chat lah dengan owner rumah tu Dia tanya dekat owner rumah tu Ada berapa orang Yang duduk sekali dengan dia nanti Warga apa Owner rumah tu dia bagi tahu kat rumah tu nanti housemate dia ada seorang je. Tapi housemate dia tu balik kampung. Kalau bagaimanapun owner rumah tu pesan dekat dia jangan risaulah sebab nanti lagi 2 hari akan ada seorang lagi housemate baru yang akan masuk. Okey jadi nanti kesimpulannya mereka bertiga lah akan duduk dekat rumah tu. Lepas dia dapat penjelasan daripada owner rumah tu esok paginya dia pun telah datanglah untuk ambil kunci rumah serta bawa barang-barang dia sekali. Inna ni dia ambil kunci rumah dekat owner rumah lepas tu dia pun pergi dekat rumah tu. Masa dia sampai dekat rumah tu dia buka pintu dia tengok kawasan kat rumah tu luar rumah, dalam rumah semuanya okey normal je tak ada apa yang pelik pun. Dalam rumah tu ada tiga bilik. Bilik pertama tu bilik uh, housemate yang balik kampung tu dan bilik tu berkunci. Okey dan bilik kedua bilik Nina. Jadi masa tu Nina pun dia bawa lah barang-barang dia pun semua masuk dekat dalam bilik yang kedua tu. Dia susun-susun baju dia pun semua dan dia pun terlelap dekat dalam bilik tu. Dia terlelap sampai petang tau. Eh masa dia tersedar tu dia dengar ada bunyi macam orang dekat dapur tengah buat kerja. Jadi dia pun bangun dan pergi dekat dapur. Masa dia pergi dekat dapur tu dia tengok memang betul ada seseorang tengah basuh tangan dekat dapur. Time tu Nina ni pun dia bagi salam. Assalamualaikum. Awak ni housemate saya yang balik kampung tu ke? Sambil Nina ni dihulur tangan nak salam. Waalaikumsalam. Ya. Yeah jawab dia secara ringkas. Nina mengatakan yang bau dia sangat wangi. Bau-bau macam bunga macam tu tau. Nina dengan wanita tu dia borak macam biasa. Borak-borak kosong. Tapi kebanyakannya apa yang Nina soal, wanita tu akan jawab lain. Antaranya macam nama awak siapa? Duduk mana? Umur berapa? Kerja ke student? Tapi dia jawab dah lama duduk sini. Saya tak ada siapa-siapa dekat sini. Nina tanya dia umur berapa? Nak panggil kakak ke adik? Tapi dia diam je. Dan masa tu Nina pelawa dia makan. Sebab ada buku sama makanan yang ibu Nina ni bekalkan. Ingat tanyalah dekat dia nak makan tak dia kata nak Okey, jadi masa tu dia orang pun makanlah sama-sama. Tapi yang peliknya, masa dia orang tengah makan tu, Nina perasan yang perempuan tu makan dengan gelojoh tau. Dia macam lapar sangat. Macam dah lama tak makan. Time tu dalam hati Nina ni kata macam mungkin perangai dia dah macam tu kot. Jenis yang macam nak makan laju-laju, nak makan cepat. Dia makan habis tau licin. Okey, lepas tu, lepas habis dia makan, dia pun bangun macam biasa. Pergi dekat sinki, basuh tangan tu semua nampak perwatakan dia. Biasalah normal je masa tu. Malam tu pun Nina ada berborak dengan dia tau. Nina bagi tahu dekat dia yang besok saya Dah mula kerja dah Jadi nanti saya akan masak nasi awal Jadi esok kita boleh makan sama-sama lah Nina ni akan tapau lauk dekat aa, kedai Jadi malam tu Nina sambung lagi Kemas-kemas barang dia dekat dalam bilik Dan masa tu tiba-tiba dia rasa macam panas Rasa haus dahaga dia pun keluar kejap pergi ke dapur. Masa dia nak ke dapur tu, Nina nampak perempuan tu tengah duduk dekat meja makan. Dia duduk termenung je dekat meja tu seorang-seorang. Tak ada pun nampak dia pegang handphone macam biasa kita kan. Ha, mestilah kita akan lepak tu dan duduk seorang-seorang pun nak kita akan pegang phone tapi dia tak. Okey dan rumah tu ah sewa dia kan baru pindah kan tak ada TV. Jadi lagi bertambah pelik lah Macam kenapa dia duduk kat meja tu Termenung seorang-seorang kan So esok paginya Sebelum Nina nak pergi kerja Okay dia pun masak nasi siap-siap Dan masa tu dia tengok uh, Housemate dia tu Yang pelik malam tadi tu kan Tak ada So dia bersangka baik lah Mungkin dia dah keluar Pergi kerja ke apa kot Jadi petang tu masa dia balik je kerja Sebelum sampai rumah Nina ni sempat singgah dekat kedai Dia tapau makanan Dekat restoran area dia rumah dia tu jugalah Nina sampai rumah dalam pukul 7 malam Nina sampai-sampai je Dia bagi salam Dia buka pintu Dia tengok housemate dia tu Tengah duduk termenung dekat meja makan macam malam tadi. Nina ni pun tanyalah dekat dia, "Lama dah ke balik?" Dia cakap, "Lama dah." Nina ni pun capai tuala dan pergi bilik air untuk mandi apa semualah. Lepas Nina ni siap-siap mandi apa semua, lebih kurang dalam lepas maghrib macam tu, Nina ni pun pergi ke dapur untuk makan sama-sama dengan housemate dia tu. Tapi, bila Nina ni dia buka je periuk nasi, dia terkejut sebab nasi dalam periuk tu dah basi. Masa tu Nina ni macam agak bengang jugaklah macam, "Ya Allah, tak panaskan nasi ke sebab Nina dah pesan malam tadi kan yang dia akan masak nasi." awal kan. Jadi dia harapkan yang housemate dia tu akan tolong panas kalau nasi tu. Tapi tidak. So pengakhirannya nasi tu basi macam tu je Tambahan pula dekat kedai tadi Nina beli lauk je Takde pun beli nasi ekstra ke apa Jadi nak tak nak sebabkan dah penat dah lapar kan Jadi Nina ni pun dia makan je lah lauk-lauk yang dia beli tu tadi Malas nak bertekak dengan housemate dia tu kan Jadi dia sabar je lah malam tu Malam tu juga Nina ni dia banyak mendiamkan diri lah Dia macam tak berborak pun dengan housemate dia tu Bukan sebab isu nasi basi tu je Tapi disebabkan bila Nina ni berborak dengan housemate dia tu Korang bayangkan Housemate dia tu, dia pandang Nina dengan renungan mata yang tajam dan dia senyum macam senyum sikit je macam senyum sinis faham tak ibarat macam kau orang baru-baru uh, nak bercinta laki tu dia pandang kau orang dengan pandangan tajam dan senyum macam sikit je macam tu ha, faham tak so itu yang buatkan si Nina ni tak selesa nak berborak dengan housemate dia tu tak kisahlah kau orang cerita benda sedih ke cerita kelakar ke dia punya reaction tu akan sama je nak dijadikan cerita malam tu housemate dia tu Ketuk pintu nak tidur sama-sama dengan dia. Belum sempat Nina ni cakap apa-apa... Si housemate dia tu terus masuk bilik dia... Dan terus baring dekat atas tilam Nina ni. Sepanjang malam tu... Korang bayangkan... Nina ni dia bau wangi je. Bau macam bunga, melur macam tu tau. Dan masa tu Nina ni terfikirlah... Dekat dalam toilet... Tak ada pun sabun ke... Shampoo ke... Ubat gigi ke... Selain Nina ni punya. So pelik lah macam... Kenapa dia ni... Bau macam bau wangi sangat. Sedangkan tak ada pun benda-benda... Sabun ke apa dalam toilet so, tu. So kan sebenarnya. harinya... Sama juga nasi yang Nina masak basi. Dan tu Nina ni pun dia pergilah beli nasi goreng dan dia makan sama-sama lah dengan housemate dia tu. Macam biasa dia makan borak-borak dengan housemate dia tu. Tan tu terdetik dalam hati Nina. Dia kata yang housemate dia ni cantik tau. Manis ayu je muka dia. Tapi kenapa dia macam tu? Nampak macam dia macam tengah broken macam tu. Ha, sebab dia ni suka duduk termenung pun semua kan. Masa tu Nina beranggapan yang mungkin housemate dia tu ada masalah family. Tapi walaupun uh, housemate tu ada masalah family ke apa kan. Nina ni pelik lah. Kenapa housemate dia ni macam malas sangat? nak tolong panaskan nasi pun tak boleh kan. Dan malam tu sama juga dia teman Nina tidur. Pada keesokan harinya ada housemate seorang ni baru masuk. Okey yang macam dia beritahu oleh owner rumah sebelum ni lah akan ada seorang lagi housemate baru masuk. Masa Nina ni balik dari kerja baru dia dapat jumpa dengan housemate yang baru masuk tu. Jadi housemate yang baru tu dia tegur Nina. Sis dah lama ke sis duduk dekat sini seorang-seorang? Berani betul eh. Dan Nina masa tu dia selamba je cakap mana ada saya duduk seorang-seorang. Tak nampak ke ada seorang lagi tu. Masa tu housemate yang baru tu ingatkan yang Nina ni saja nak main-main nak takut-takutkan dia je lah. Kebiasaannya malam tu kalau lepas makan ke apa kan Nina ni dengan housemate dia yang misteri tu kan. Mereka akan jalan-jalan ambil angin malam lah dekat kawasan rumah mereka tu. Bila dah puas jalan barulah dia orang akan balik rumah. Masa masuk hari ketiga tu housemate yang baru pindah tu dia tegur lagi Nina. Kak tak takut ke duduk seorang-seorang? Kak cakap dengan siapa sebenarnya? Kenapa Kak beli makanan sampai tiga bungkus? Kan kita berdua je tinggal dalam rumah ni? Tanya dia. Nina cakap dekat dia. Lah awak tak nampak ke lagi seorang ni? Masa tu Nina ni terlampau husnuzon sangat lah. Dan malam ketiga tu pun Nina ni tidur dengan housemate Mr. Lee dia tu. Masuk hari keempat, masa Nina ni nak buang sampah, time tu Nina ni terjumpa dengan makcik yang duduk dekat kawasan rumah dia tu. Makcik tu bagi tahu ada seorang budak, budak lelaki ni perasan yang Nina ni Sering kali bercakap seorang diri Masa berjalan dekat kawasan rumah tu Nina ni Menggeletarlah kaki dia ah ha, Sebab dia tak sangka pula sampai orang luar pun Cakap dia ni bercakap seorang-seorang Time tu ni Nina ni memang tak sedap hati sangat lah Sebab housemate misteri dia tu ada dekat atas. Masa tu Nina ni masuk rumah macam biasa. Dia cuci kaki pun semua dekat dalam bilik air. Time tu Nina ni dia tergerak hati nak chat owner rumah dia. Dia tanya dekat owner rumah dia. Encik, Tadi saya buang sampah. Lepas tu Ada seorang makcik ni. Dia cakap dekat saya Yang ada orang nampak. Saya cakap Sorang-sorang. Lepas tu owner rumah ni balas Apa yang jadi? Awak cakap dengan siapa? Awak memang sorang-sorang kan? Housemate yang Baru tu. Yang baru masuk rumah tu Dia dah pindah keluar macam tu je tau. Ha, mungkin Sebabkan dia takut lah tengok Nina ni Selalu cakap sorang-sorang apa semua kan. Jadi Dia dah caw lah daripada rumah tu Awal-awal. Lepas tu Nina ni tahu dekat owner rumah Yang housemate yang balik kampung tu Dah balik dekat rumah tu 3 hari dah Mana ada saya sorang-sorang. Time -sorang? tu si Nina ni dia tunggulah owner rumah tu balas chat dia Dalam keadaan yang berdebar lah Nak tunggu apa jawapan owner rumah dia tu kan Dan time tu lah dia terasa nak pergi ke toilet Nak buang air kecil Jadi masa tu dia pun pergi kejap toilet Telefon dia tu tertinggal dekat dalam bilik Masa dia nak masuk ke tandas tu Boleh pula housemate dia yang misteri ni Ada dekat depan pintu toilet tu tau Sebabkan masa tu si Nina dah tak tahan dah Dia pun tertolak lah sikit kawan dia tu Sambil dia cakap tepi sikit dah tak tahan dah ni Time tu lengan Nina ni Terselisih dengan lengan housemate misteri dia tu. Dan masa tu Nina bagi tahu yang lengan housemate dia tu sangat-sangat sejuk macam ais. Masa tu Nina ni terkedu sangat tau. Dia macam terkejut. Disebabkan itulah Nina ni terkaku kejap dalam toilet sampai pagi-pagi buta tu eh. Sebab dia takut nak keluar. Bila dia rasa macam kaki dia tu dah kuat nak melangkah keluar ha, barulah dia cepat-cepat keluar dari bilik air tu berlari pergi bilik dia dan dia ambil handphone dia. Dia tengok dekat telefon dia banyak sangat owner rumah miss call, hantar teks. Dia baca lah teks yang dihantar oleh owner rumah tu. Dia rumah tu bagi Tahu Housemate yang balik Kampung tu masih ada dekat kampung dia lagi ha, Jadi masa tu Sinina ni dah panik sangat-sangat Sebab dia seorang je lah Kiranya tinggal dekat rumah tu kan Dia pun terus call mak ayah dia Suruh ambil time tu juga Kebetulan masa tu Mak ayah dia still ada lagi dekat section 30 Tapi sementara dia tunggu mak ayah dia tu sampai dia Bacalah apa-apa doa yang dia tahu Nak baca surah-surah ayah Quran Apa benda ni semua tak boleh pula Sebab masa tu dia tengah huzur Dia tengok dekat luar Bilik dia oh, misteri mystery tu tak ada tau Dan masa ayah dia call je Bagi tu dah sampai Dia terus berlari masuk dalam kereta Dia ceritalah daripada A sampai Z dekat ayah dia dan masa tu juga ayah dia terus bawa dia pergi jumpa perawat. Di mana perawat tu adalah kenalan ayah dia. Masa jumpa perawat tu Nina ni ceritalah uh, semua yang berlaku dekat dia tu kan. Sampai cepat wangi tu, perawat tu tanya lagi, wangi tu bau dia macam mana? Nina ni bagi tahu lah, wangi dia tu bau dia macam bau-bau bunga melo bunga cempaka macam tu. Tapi satu ni lagi bau tu Nina tak tahu nak jelaskan macam mana bau dia. Perawat ni ada hulurkan something dekat Nina ni tahu, dia suruh Nina ni bau. Bau ni ke? Dan Nina kata ya, bau tu. Inilah bau kapur barus. Perawat tu bagi tahu yang dia ataupun housemate misteri dia tu sebenarnya suruh Nina ni buka ikatan dekat kepala dia benda ni dah tak ada tuan puan dia dah tak ada dan benda ni kena seksa turun temurun tujuan orang sebelum ni bela dia adalah untuk amalan syirik dan ilmu-ilmu hitam lah. Lepas dia jumpa perawat tu, dan balik ke rumah mak ayah dia. Sampai dia dekat rumah tu, dia mandi apa semua lah kan. Dan masa dia baring, tidur tu, tu, atas katil dia tu ada satu bantal panjang tu, bantal peluk. Biasanya kalau Nina peluk bantal tu, bantal tu macam tak ada panjang sangat kan. Dia malam tu yang peliknya, Nina rasa bantal tu dia macam panjang lain macam dan terlalu besar untuk dia peluk. Bau dia sangat-sangat-sangat busuk. Barat macam bau bangkai cicak mati. Bau tu betul-betul dekat depan muka dia. Masa tu Nina ni automatik jadi kaku tau. Dia tak dapat nak bergerak apa semua memang dia rasa yang benda tu betul-betul ada dekat depan muka dia. Nak lari pun tak boleh dah sebab dia keras kejung masa tu. Selang cerita dah tak ada dah bau wangi, bau bunga-bunga ke apa tak ada. Dia datang ni dengan bau yang busuk lah kira bau original je eh. Mungkin sebab dia tahu yang Nina dia dah tahu kan. Jadi dia yang sebenar kan. Jadi sebab tu lah dia muncul dalam keadaan rupa dan bau dia yang asal. Rupanya selama ni dekat rumah sewa dia tu, berapa hari yang Nina tidur dengan housemate mystery dia tu, rupanya dia tidur dengan benda tu. Dan akhir sekali dalam punisan Nina ni, dia bagi tahu yang tak tercapai dia akal waras sekarang dan saya dalam proses pemulihan. Rasa sakit sangat-sangat sekarang. Kalau yang percaya dia ada, wujudnya dia lebih lama dari manusia, percayalah. Jangan sampai perasaan tu lebih besar dari percayanya kita dengan pertolongan dan kebesaran kuasa Allah SWT. Minta semua doakan saya cepat sembuh. Sihat seperti sediakan Amin. Amin. Ya Rabbi alamin. datang ni saya kongsikan dekat korang kan. Terpulang sebenarnya korang nak percaya ataupun tak. Tapi tolonglah kalau korang tak percaya jangan tinggalkan komen yang menyakitkan macam ni yang boleh efek dekat owner cerita tu sendiri. Tak nak pula kalau cerita tu memang 100% betul daripada pengalaman owner tu sendiri. Korang tak rasa berdosa ke tak rasa bersalah ke bila korang dah komen macam tu mendoakan owner cerita tu yang bukan-bukan. Korang tak rasa bersalah ke bila korang dah tinggalkan komen tu. Apa yang lebih sadisnya korang tak sempat nak minta maaf dekat owner cerita tu sendiri. Untuk korang yang tak percaya korang diam. Tak percaya korang tak payah nak gatal-gatal tangan nak komen-komen yang bukan-bukan. Kita dengar pengalaman orang tu, kita ambil jadikan pengajaran, jadikan iktibar. Bukannya kita ambil dan kita judge orang tu. Bila kawan korang ceritakan masalah dekat korang, of course korang akan bagi nasihat. Ataupun ambil kisah kawan korang tu jadikan pula sebagai pengajaran untuk korang, jadikan iktibar. Bukannya korang condemn cerita dia tu. Bukannya korang condemn masalah dia tu. Apa pun Isah harap orang yang komen benda yang mendoakan benda buruk tu Bukan daripada followers Nisa lah Fikir dulu sebelum korang komen tu Apa yang Nisa boleh katakan sepanjang pengenalan yang terlalu singkat ni Arwah Kak Nina ni sangat-sangat humble korang Sangat-sangat Sebab dia boleh je gelarkan diri dia cikgu Tapi dia pilih untuk gelarkan diri dia akak Sebelum tu Nisa nak inform kat korang yang Kes ni bukan lama tau bukan Bukannya dah lama berlaku tau Nisa baru dapat tahu rupanya Kejadian yang berlaku dekat arwah Kak Nina ni Berlaku dalam bulan 4 tahun ni Okey jadi sepanjang daripada bulan 4 sampailah arwah ni meninggal arwah ni telah menanggung kesakitan disebabkan oleh gangguan tersebut. Kesan dia sangat-sangat besar buat arwah. Jadi sama-samalah kita doakan dan bukan sahaja dekat arwah tapi ex housemate arwah sekali. Okey kalau ikutkan dalam cerita tu kan arwah ada dua orang housemate. housemate yang balik kampung langsung tak dapat dikesan. Owner rumah try contact pun semua memang tak dapat dikesan Tak tahu apa yang berlaku dekat housemate yang balik kampung tu Tak dapat dijejak Housemate yang baru pindah tu lah Yang kongsikan dekat Nisa ni Yang mengenai arwah dah meninggal pun semua tu Jadi Nisa nak berterima kasih jugalah dekat ex housemate arwah Beliau sekali kena gangguan tu eh Beliau nampak benda tu pocong tu muncul dekat dalam bilik beliau Dua kali beliau nampak benda tu muncul okay, Dan Beliau sering kali nampak arwah Cikgu Nina ni bercakap seorang-seorang dekat dalam rumah tu Okay jadi disebabkan itulah beliau pindah daripada rumah tu Dan bila beliau pindah daripada rumah tu Rupanya beliau pun terkena tempias sekali Beliau pun kena gangguan tu juga Cuma nak jadikan cerita arwah Cikgu Nina ni Beliau kena gangguan agak teruk Disebabkan oleh beliau dah bagi benda tu makan kan Dah tidur sekali Jadi disebabkan itulah gangguan tu lebih teruk lagi jadi apa pun korang kita jadikan benda sebagai pengajaran kita sama-sama doakan semoga arwah ditempatkan di kalangan orang beriman dan kita doakan sekali kawan uh, ataupun housemate arwah Cikgu Nina ni kembali pulih sepenuhnya dan dijauhkan daripada perkara-perkara macam ni semua dan dipermudahkan segala urusan. So korang sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah untuk arwah Kim. Okay?